ngaruh. Dari awal lah. Ini lagu. Lagu ini main kan? Aku main cipai. Kejap. Saya ingat dah pula. Okey. Oh, dah ada orang masuk alhamdulillah. Kejap bang, bagi yang lain-lain masuk dulu untuk berlaku adil. Aduh, sikit buruk pula. Ada dengar support share dah dulu? Masih? Terima kasih bos. Kejap, Kita bagi lain-lain masuk dulu. Itu baru kita jalan. Ramai live ni, ramai yang live. Tunggulah geng-geng tu dulu. Kalau main lupa dah cakap apa. lupa. Tak payah cakap. Okey. Oh, alo, tengok dalam live ni. Kadang ni Facebook notification dia tak naik. Notifikasinya tak naik. Bukan tak naik ke apa, tak naik dekat orang. Jadi orang tak tahu. Orang tak tahu. Okey, abang Al Amin Majni is watching. Assalamualaikum bang. Selamat malam. Sekejap. Okey, abang Hisham Ahmad is watching. Selamat malam bang. Assalamualaikum. Okey. Oh, nak masuk senang macam tu punya. Okay, abang Muhammad Azlan Syah is watching. Sekejap bang, kita bagi naik view sikit. Okay. Sebab ni rasanya ramai tak dapat noti kot. Biasa kalau start live dia laju je ni. Ni slow sikit. Mungkin orang kepenatan balik kerja. Okay, mungkin orang kepenatan. Kita tak tahu. Assalamualaikum Adir. Waalaikumsalam bang. Waalaikumsalam abang Azlan. Sekejap bang, kita bagi ni jap. Sedap-sedap bang, barang sedap-sedap. Okey, ada yang sedap, ada yang sedap betul, ada yang okey. Gitu. Kesimpulannya okeylah. Kita main 10-20 bang, 10-20. Okey, salam bang. Waalaikumsalam bang. Waalaikumsalam abang Syazwan Jasmi. Tunggu jap bang, kita bagi ni jap. Ini 10-20 bang, kita main 10-20 je. Barang band ke apa, item night preview boleh? Boleh. Baik, lagu Thailand mari. Sekejap bang Bang, item. Bang, abang tak nak combo ke bang? Item night preview combo. Eh, bukan combo ni bang. Ni kita main lock murah-murah je. Baju band ke hard rock, kita main lock 10-20 je. Combo ni kalau nak, ni barang-barang ni lah. Barang-barang biasa untuk main 10-20. Ni combo night. Kalau night ni nak combo boleh juga ni. Satu,
Tapi tak ukur fit lagi. Yang ni back print. Okay, back. Spell out Jordan. Belakang. Spell out Jordan belakang. Tak gantung Jordan. Yang ni naik vintage. Long sleeve. Mini swoosh. Lepas tu naik apa bulat ni. Lock ke bit? Lock je bang. Lock. Lock 10-20 je. Ni Jordan. Okay. Ni naik kasut besar. Ni Y2K naik. Spell out. Ni naik spell out lagi. Pit 17-17.5 ada ke bos? Ada bang kat dalam ni. Sekejap lagi kita main. Ni naik lagi Y2K lagi. Naik lagi. Ni naik lagi. Naik mini swoosh lagi. Ni naik lagi. Ni dah masuk Adidas lah ni. Yang ni dikis. Ni dikis semua. Kobo naik berapa tu? Kalau abang nak, kejap. Tapi pit semua sedap lah. Cuma saya tak ukur. Balik abang basuh ni barang keluar bil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 helai bang. 14 helai. Sebab yang ni 14 helai ni 6 helai Y2K bang. Jordan print besar ada. Kalau back print ada, back print ada. Ni Jordan je ni dah berapa bang? Oi, back print bang. Jordan back print ni kejap saya kira kejap. Kalau 14 helai naik. Kalau 14 helai naik, kejap 14 helai naik. 14 helai, 14 helai. Jap kira jap. Yang penting kenyang 14 contohlah. RM300.5 bang. RM300.5. Okey, RM350. Yang ni saja. Yang ni abang janganlah jual 100. Yang ni abang jual mahal sikit. Okey, yang tu abang boleh lah lain jual 30 ke. Yang ni abang jual mahal sikit. Yang ni. KP 21 labu 29 yang ni. Yang ni abang jual mahal sikit. Okey. Yang ni print timbul ni. Print timbul. GID. Okey tu. Yang ni abang jual mahal sikit. Kat situ. Okey, kalau nak lah. Kalau tak kita main lock-lock je sekejap lagi. Okey. Lepas tu naik vintage lagi. Ni besar-besar ni abang jual 70 kan. Banyak abang. Okey ni dah cukup lah ni boleh lah ni. Jom kita try sekejap. Kita main lock. 10-20 je. Movie Disney bang. Ada hari ni. Yang hari tu je lah bang. Yang hari tu je. Movie ada kot. Movie ada naik tadi. Ni. Tu. Iti. Iti. Okay. Iti. Tapi pik kecil lah bang. Pik kecil. Abang Syukri pik kecil lah. Hadeh. Yo. Kejap. Okay. Bang. Ambil baju tu. Yang naik Mickey tu. Dia lock 10-20 pun joy. Dia ingat aku apa. Tu Mickey tu. Yang 100 berapa tu. Tu. Sebelah dia. Mickey Halloween tu. Tu. Abang sini. Berapa tu bang ambil berapa? Pik 19 lah bang ambil kecil. Ini. Aduh. Jual murah pun joy. Stres aku lah. Design lucah tu nak lepas berapa bang? 1-2 bang, 1-2. Oi, sedap tu bang. Dia punya design dia. Dia macam-macam jenis bang, macam-macam jenis. Okey, tag. Okey, yang dah kahwin jangan beli bang. Sabar. Hei, gilanya. Lock 10-20 je pun. Bagi Betty lagi. Pon joy. Ingat apa aku hidup nak nunggu dia apa. Astaghfirullahaladzim. Okay bang. Jom kita start bang. Okay. Pindah lock ni. Orang chat tak respon. Kali chat cakap lah bang. Tak jadi bang. Saya tak ada duit. Saya saja je nak lock. Macam tu tak apa je. Ini lock. Diam. Pelak. Okay. Ini aje lipat balik macam gitu.
Masuk je. Kita main lah balik barang dia. Pada semalam ada je orang nak ambil baju ni. Betty semalam joy ke? Yalah. Bukan jual joy. Bukan RM3,000 pun. RM30. RM30 je pun. Bukan jual RM3,000. Tapi tak apa bang. Boleh saya pakai. Yang ni saya boleh pakai. Tapi kalau nak ambil lah harga dia. RM30. Semalam ni main lok-lok juga. Oh, baju Guam USA lagi. 10. Bagi aku je lah Betty tu. Ambil lah. Okay. Kita open untuk yang lock lah. Tengok abang AP-AP bundle tu tadi. Dia dah tanya dulu tu. Betty pick berapa? Pick 22. Kalau nak lock 30 nombor telefon. Abang AP tu. Abang AP tadi tu tanya. Kalau abang AP nak, tinggalkan nombor telefon bang. Sebab abang tadi tanya dulu kan. Dengan ataupun abang Rizam. Lock Betty 30. Nombor telefon bang. Abang AP. Nombor telefon. Abang Amir Kayum tertinggal lah bang. Lock 30. Oh, lambat rin, lambat rin. Abang AP nombor telefon. Kalau tak saya bagi kat abang Amir Kayum. Banyak pula aku. Dia lock. Kalulah. Tak apa bang, terima tak ada rezeki. Cuma saya stres bang. Betul stres. Alah penat. Ah. Jangan ngeluh, jangan ngeluh geng. Jangan ngeluh geng. Okay, benda nyaga geng. Okay. Next, next pula tiba-tiba next. Ni kita tak bawah dulu lah. Ini barang suai ni. Okay, baju band bang. Invader. Okay, tag gantung invader. Pit 20, labuh 27. Bagi selai bang Betty. Tengok ada ke tak ada ni. Saya tak tahu bang. Okay. Baju band bang, baju band. Okay, kalau tak percaya band, boleh google bang. Okay, baju band. Invader. Okay. Datangkan Prince Rap bang. Okay, Prince Rap. P20, labu 27, lock 20, nombor telefon. Belakang, kosong. Belakang, kosong. Yang ni rasa ada banyak pip-pip besar juga ni. Okay, saya laju-laju je bang eh. Saya laju-laju. Ni tag gantung invader. P20, labu 27, lock 20, nombor telefon. Abang Amir Kayum. Abiti. Eh, abang AP bundle, AP bundle. AP bundle lu dapat tu. Ada nombor telefon ni. Tak. Tu atas. Abang AP lu. Ada tu kat bawah. Okay, yang pakai pick 25 bang. XL lah, XL double eh. XL double XL. Okay, tag gantung hard rock. Pit 25 bang. Yang ni besar eh. Pit 25 labuh 30 sen. Okay, yang ni made in Arab. Okay, made in Arab bang. Okay, bagi saya bang. Ha, nanti kalau apa-apa terjadi, saya standby abang Amir second lock. Okay, yang ni Coben Hain bang. Coben Heaven. Macam mana sebut saya tak tahu. Okay, condition lawa. Lock 20. Yang pakai pit besar boleh bang. Ha, nak tak apa, nanti saya repeat balik eh. Main barang-barang yang ni. Sebab banyak je ni yang tunggu live tadi. Tapi orangnya tak masuk. Okay. Ada yang campur barang semalam. Ada yang barang baru. Okay. Saya main sikit-sikit. P21 labu 26. Sukajan bang. Sukajan pocket T. Okay. Lepas tu kat bawah dia. Kat bawah dia macam ni. Sukajan laut bang. Sukajan laut. Okay. Kalau nak lock 10 bang. Sukajan lock 10. P21 labu 26. Lock 10. Okay, ini sesuai untuk ni bang. Untuk reseller. Untuk yang mana baru-baru step niaga. Kalau nak ambil tokol. Bahaya pula. Pick 21, labu 28. Levi's bang, print belakang orang. Okay, print belakang orang. Levi's ni pun 10 bang. Levi's ni pun 10. Print belakang eh, print belakang orang. Depan dia macam ni. Okay, ni. Back print. Ni spider barang semalam. Kalau yang barang semalam saya laju-laju sikit lah eh. Yang ni spider tak gantung. Pick 21, labu 27, lock 10. Okay, spider tak gantung, lock 10. Okay, rasa barang baru kat bawah kot. Pick 20, labu 27, Levi's. Okay, Levi's, lock 10. Kalau nak, condition lawa. Kalau ada defect saya bagi tahu eh. Bang, kalau nak combo naik 14 helai, RM350 bagi tahu bang. Okay, 6 helai Y2K. Selai 90-an. Dengan tu naik MX kasut tu. 350 14 lah. Okay, pick 21, labu 26. Ni Star Wars malam ni. Star Wars malam. Okay.
Yang ni anjing ni bang, anjing Tom and Jerry. Anjing Tom and Jerry pick 21 labu 27 lock 10. Anjing Tom and Jerry lock 10. Yang ni sulam eh. Anjing Tom and Jerry. Okay, Edwin bang. Edwin pick 20 labu 27. Okay, yang ni design design seluar jean bang. Design seluar jean lock 10. Oh ni print belakang Red Bull ni. Okay, datang dengan tag macam ni bang, tag gantung. Datang dengan tag gantung. First down dream. Okay, pit 20 labu 27 bang. Okay, lengan ada tulis. Lepas tu depan tulis macam ni. Ni belakang kapal terbang Red Bull. Kapal terbang Red Bull lock 10. Oh ni barang semalam juga ni. Pit 22 labu 27 Mickey 10. Ni Hammer. Pit 22 labu 29. Okay, Made in USA. Hammer tak gantung. Ni print depan. Ni print depan. Ha, ni print belakang. Ha, dia ada print belakang bang. Dia ada print belakang. Molek baram. Barang tu lah. Barang, barang. Kan baram. Okay. Ni belakang tulis Hammer. Depan kereta Hammer. Ha, lock 10 bang. Hammer. Okay. One piece bang. Next one piece. Ah, tag jidan bang. Okay, tag jidan. Pit model. Pit 18 labu 28. One piece. One piece lock 10. One piece lock 10. Jalan tu. Okay. Dia terbawa-bawa. Dia terbawa-bawa live orang sampai ke sini. Okay. Next. Feltic bang. Okay. Feltic. Ni print depan belakang ni. Feltic ni lah bang. Okay. Pit 20 labu 26. Feltic tak gantung. Ah, ni main mana bang? Main tak tahu bang. Okay, tak gantung. Ni print depan. Okay, ni print depan. Ada orang duduk termenung bang. Ada orang duduk termenung. Lockdown, lockdown. Okay, ni print belakang. Dia tulis Feltic. Ni print timbul bang eh. Print timbul. Tulang dia ni timbul bang. Ha, tulang dia timbul. Okay. Sekejap. Gucci bang. Okay, Gucci. Pit 18 labu 26. Datang dengan tag Gucci. Ha, ni print depan dia. Okay. 10 saja. Sekejap. Oh ini tak ambil rugi ni. Barang lawa ni. Tapi pit model lah. Pit 18 labu 28 ni. Sayang kalau tak boleh saya pakai. Okay. Feltic bang. Feltic. Okay, Feltic. Feltic Flora bang. Okay. 10. Okay, HBA. HBA pit 18 labu 28. Tak gantung. Ha, pit 18. Pit 18. Baju-baju lawa biasanya pit kecil bang. Okay, yang ni pun NBA. Eh, tadi HBA. Ni NBA. Ha, okay, NBA. Pit 21, labu 27. NBA. Ha, belakang ada tulis sikit. Okay. Okay, One Piece bang. One Piece tag putih bang. Pit 20, labu 26. Chopper bang, chopper. Okay, chopper. Chopper tag gantung. One Piece. Belakang kosong. Berapa ni? 20 bang. Okay, One Piece. 20. One Piece 20. Okay, ni balik basuh lah. Balik basuh. Ni renyok-renyok. Benda biasa. Renyok itu benda biasa. Okay, ni kalau tak lock rugi. Okay, datang dengan tag gantung. Pit 19 labu 27 bang. Yang ni ace. Ace, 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 ace. Okay. Ace, ace. Nah. Ace full character bang. Ha, dia punya S dia, dia potong. Ace. Okay. Kalau nak lock 20 bang, 20. Okay, tekak cun, tekak. Eh, tekak masih. Cun, belakang kosong. One piece 20. Balik tinggal basuh bang eh. Ha, jangan tak basuh, jangan tukar pakai, gatal nanti. Okay, next speed 23, labu 27, lock 10. Belakang kosong. Naga, peri naga. Ni baldu ni, baldu. Ha, tapi yang ni baldu dia dah tanggal. Dia sampai sini je. Baldu dia sampai sini je. Lawa ni Reebok ni. Reebok ni long sleeve bang. Dekat lengan dia ada design. Ah, tapi ada faded lah bang. Ada faded kat belakang. Okay, ada faded kat belakang. Yang ni design dia ingatkan kerumhat ni. Okay. Tapi kalau nak cek kerumhat ada. Kalau cek kerumhat ada. Ni lengan kiri kanan. Dia macam chopper bang. Okay, Reebok. Reebok pelangi bang. Okay, pit 19 labu 27. Lock 10 Reebok. Tapi long sleeve lah, long sleeve. Ni pun Converse. Long sleeve. Pit 20, labu 27, 10. Ini memang design dia bang eh. Bukan bukan dia kena cat ke apa ha? Sebab depan belakang. Okay, memang design dia.
Sukajan bang, Sukajan. Sukajan perahu bang, perahu. Pit 19, labur 26. 10,000. Okey, ni. Baju movie bang, Soldier of Fortune. Okey, baju movie. Okey, datang dengan tag Cosigen, pit 20, labur 28, lock 10. Eh, Soldier of Fortune. Fortune. Ni outdoor. Pit 20, labuh 25, 10. Fluke, pit 19, labuh 29, 10. Ha, ni back print. Ni back print Adidas. Adidas ni print belakang. Pit 17, labuh 24. Ni print belakang. Ha, ni print depan. Ini macam baju apa? Baju apa ni? Tech Chop Adidas. Baju sponsor bang, baju sponsor. Ha, Visa depan dia, ni belakang dia Adidas. Pit 17 lah kalau saya pakai kecil dia dah pakai. Ha, Jeep. Pit 19, labuh 27. RM10. Ih, lawa ni. Hadir dengan share? Hadir. Okay. Terima kasih Abah Abdul Sukri. Ha. Memang sauk-sauk apa yang patut. Abang yang baru masuk ni banyak bang, One Piece, Hard Rock semua ada lagi bang. Nah, ni event-eventer belum ada orang lock. Okay. Sebab biasa saya live malam-malam sikit. Nah, live awal-awal orang tak kenal. Pit 19 labuh 28 bang. Yang ni Converse ni lawa bang. Long sleeve dekat lengan dia ada tulis Converse. Baju movie ada. Baju movie tinggal apa je? ET bang, ET tapi pit kecil lah bang. Tapi pit kecil. Ni lawa dah. Ha? Jeep tu tengok boleh. Lawa lah Abang Rizam. Jeep ni serius. Belakang dia. Oh, belakang dia kosong. Belakang dia kosong. Ha, belakang dia kosong. Belakang dia kosong. Bersih. Ni depan dia. Depan dia print lawa. Tu. Converse. Okay. Share masih. Okay. Yang ni streetwear. Kalau saya tengok. Tengok dekat. Apa? Dekat grill ni bukan Versace. Ini baju streetwear macam streetwear Jepun. S flag. Tapi long sleeve bang S flag ni. Pit 22 labuh 29 bang. Pit 22 labuh 29, lock 10. S flag. Ni kalau tengok, kalau saya tengok streetwear Jepun. Kira combo semua berapa? Abang Azlan, semua yang ni ke? Bang, lain lambat bang. Tengok jeep balik. Oh, boleh bang. Tak apa. Kadang-kadang bukan lain abang yang lambat, kadang-kadang lain saya bang. Betul. Belakang dia kosong bang. Abang Azlan Shah. Abang nak combo semua barang ni bang eh? Ke yang mana? Hard Rock semua band, tapi kalau abang ambil combo semua, nanti saya bagi free gift satu barang kepala. Ha. Serius, saya bagi satu barang kepala. Okay. Barang kepala, free gift. Apa dah hal? Baju duniawi semata bang. Okay. Ni print depan Jeep Spirit bang. Kereta. Okay. Abang Rizam, belakang dia kosong bang. Belakang dia kosong. Pit 18-20 apa ada? Kat dalam ni bang. Kat dalam ni rasa naik ada lah. Naik kat belah-belah naik ada. Okay. Yang ni lawa bang. Nixon original item. Okay. Made in USA bang eh. Made in USA. Pit 18-27. Dia punya lengan dia lawa. Ni long sleeve ni. Banyak long sleeve ni. Okay, Nixon. Ni sini. Ni pun ada. Ya, berapa lah semua? Kiri. Yang belah sini. Berapa combo semua? Sekejap, kiri jip. Kirinya ni. Oh, kiri ni. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Abang jangan risau. Saya bagi satu barang kepala. Satu harga barang kepala tu cover harga separuh ni. Itu yang saya boleh janji. 28 campur 38 31. Sekejap eh.
Boleh bang. Nanti saya bagi abang ni barang naik vintage ke. 28 tambah berapa? Ini 31. 31. 59. Genapkan je lah 60 lei. 60 lei. Abang ambil ni. Ha, ni jual 13. Bang, 60 lei bang. 60 lei. Abang lock ah 600. 60 lei 600. Ha, 60 lei 600. Abang Azlan Shah. Selai jatuh RM10 semua. Okay, yang barang 20 ke apa semua jatuh RM10. Ha, nanti saya bagilah abang ni sekali. Ha, ni barang ni. Eh, kalau barang yang dah kena jauh ni, ni sikit. Agak ni. Agak meletihkan bang. Okay. 600 bang, 600 dengan naik ni. Tak apa abang pilih lah mana-mana naik abang nak. Nak naik ni ke? Nak spell out Jordan ni ke belakang? Yang ni tag gantung Jordan bang eh. Tag gantung Jordan. Okay. Tu back hit dia bang. Spell out belakang bang. Spell out belakang. Ha ni. Print belakang. Jordan. Okay ni depan. Tengah Jordan. Ha. Cun-cun Mak Enon ni. Jordan. Huh. Tapi memang merekam. Merekam. Serius tak tipu saya. Abang Azlan Shah. Kalau abang nak, abang pilih lah apa-apa. Ha, itulah. Berapa harga Jordan ni? Eh, Jordan ni kalau betul-betul saya dah basuh, saya dah buat apa cuci semua. Mungkin kalau saya jual lah, mungkin 100 kot. 100 siap post. Ha, okay. Sebab barang tak select kan. Jadi harga tu saya bergantung pada ni je lah. Pada barang-barang yang keluar macam tu. Okay. Abang Adam Forlan 6550 dapat. Boleh je kalau abang nak. Tapi pos abang bayar sendiri boleh bang? Pos abang bayar sendiri. Saya okey je tu harganya. Sebab kalau nak minta saya combo boleh bang. Barang tengah banyak. Ah, barang tengah banyak. Sekejap abang Azlan Shah. Abang nak barang New Balance tak bang? Ke tak basuh berapa harga pula tu? 70. 70. Abang sportwear nak tak? Okay, bila post barang? Dah post dah. Dah post dah by this one. Tadi dah post. Try 550 joki. Boleh je. Boleh je. Bang, Abang Azlan. Abang duduk mana bang? Post abang bayar sendiri bang eh. Abang duduk mana? Abang duduk mana? Abang duduk mana? Yang ni saya bagi tahu bang, tak ada barang Echo. Okay? Sebab saya buat live main barang ni. Ha? Tak mungkin ada barang Echo. Echo dekat sini bang, Echo kat sini. Ha, dapat kat pinggang. Ni pun... Bang, yang ni... Okay, 3D emblem. 3D emblem yang bulldog ni market dia sportwear berapa? Sportwear tu saya nak 50 je. Okay, RM50 je. Kalau abang nak combo. Ni Adidas satu. Semua dah ada pit bang eh. Semua dah ada pit. Lepas tu abang dah tak payah pening-pening ukur. Okay, semua dah ada pit. Okay, yang ni Pony. Kasut tak gantung. New Balance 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 tak gantung. Banyak bang. Nanti update tracking nanti ya boleh. Okay, sebab tadi saya balik saya terus buat live bang. Ha, ni kalau nak combo dikis pun bagi tahu. Kalau nak combo dikis apa-apa bagi tahu. Boleh post di FTD, boleh. Bang. Yang ni kalau ada yang nak pit 21, labuh 27, kain 50-50 made in USA. Lock kat saya 250. Okey, 3D emblem 1991. Yang ni orang joy bang. Orang joy 350. Okay, 350. Dua kali bang, dua kali. Orang yang sama. Orang yang sama. Oh. Seller, seller. Seller. Hari-hari buat live. 50. Ah, 50 je ni. 50 je. Berapa lagi cuba kira sportwear? Abang Azlan, yang tu 50 je. RM5. Kalau abang nak campur, lock 600 lah saya masuk sportwear sekali. Boleh abang jual RM30 pun dah laju dah. Abang dah untung selai RM20 lah kalau untuk sportwear kan.
Saya kalau barang ada banyak, saya boleh kongsi-kongsi bang. Ha. Ha? 7 helai. Ha, 7 helai bang. Banyak barang combo ni, ha itulah. Boleh je. Sebab barang saya barang tengah ada bang, tu yang saya boleh buat. Abang Azlan Shah 7 helai 50 sportwear. Ha, macam Adidas apa semua. Kalau abang nak ah. Yang ni tadi dikis berapa helai combo? Dikis ada berapa helai eh? Jap saya tengok. Jap eh, saya tengok jap. Bolok pasal sedap item tu. Ah ha, itulah. Kalau ni dikis 1 2 3 4 5 6 7 8 eh 7 8 kira 7 cakap 8 macam mana 7 helai bang 7 helai semua tak gantung 7 helai tapi combo saya tak tahu berapa sekejap eh saya fikir yang ni lah okey itulah kalau buat lauk pasal sedap tapi tak payah buat lauk pasal mahal bang abang buat lauk pasal 35 je ah ha, lauk pasal 35 lepas tu kepalanya abang bagilah macam abang bagi naskah ke kan dikis dikis Pik 24. Sekejap saya tengok ni dulu bang. Dia punya physical tu ha, saya tengok tag dengan patches dulu. Ni ada tag patches. Sebab nanti saya nak bagi tahu bang kalau ada yang tag missing ke. Lepas pasal RM25 cukup. Ah ha, itulah pasal tak yang mahal. Tengkorak ungu tadi ada lagi tak? Tengkorak ungu mana duk? Tengkorak ungu. Tengkorak ungu mana pis kau? Kau ni main tengkorak dengan aku malam. Tahu kan? Tengok ada ungu mana bis? Ah semua komplit. 7 helai. 7 helai berapa ni? Ya ya saya kiri. Tengok mana bis? Kau jangan nak tengok tengkorak bis. Tengkorak ungu. Sol sol. Apa benda Faiz? Baju apa Faiz? Ada tengkorak ke tadi Faiz? Aku tak review lupalah aku. Jangan bang eh, dikis berapa ya? Dikis 7 helai, 7 helai. Jauh tadi awal-awal. Ah. Oh. Lagi 7. Okey, eh, 25, 26 ke 26. Ah, combo ke bos? Ah, tak apa main lock-lock. Tapi ada abang ni ni nak kongsi rezeki dengan saya, dia nak lock semua. Bang, 180 bang. Bang, 180. 180. 7 lay. 7 lay 180. Oh awak beli je. Taklah orang lain beli. Ya yang ni dia lock eh. Abang jap, abang. Abang Azlan Shah. Yang ni abang lock 550. Abang lock 550 nombor telefon. Eh tak pun abang lock 600 ah, abang lock 600. Sebab sekali dengan ni kan. Sebab combo sportwear ni. Try buat combo dikis naik Adidas. Combo naik dikis Adidas. Sat sat. Letak ni 50 lepas tu 550 550 eh dibikin sebelum makin sebab banyak naik vintage Y2K bang. Tak apa saya try kira dulu eh tengok. Tapi abang apa tengok lagi tu aku dulu tadi. Tapi naik tu sedap lah naik ni. Thank you.
8:30 bang. Lok tika dengan jam. Kau kenapa lok tika aku? Bang, 8:50. 8:50. Ha, 8:50. Kalau yang ni, yang tadi tu 60 like ya. Ha, tu 550. Ha, 550. Kalau yang macam ni, mainnya kalau abang ambil yang ni kombonya, mungkin mainnya agak lama. Kalau abang main yang barang ni, dia senang orang lock. Combo NFL ada ke? Oh, abang ni, abang Izzat eh. NFL nanti saya buatkan bang. Sebab barangnya campur-campur. Okay. But yang ni, kalau abang lock yang ni, nanti saya masukkan naik sikit ke. Ikut abang lah. Ikut abang nak, kalau macam abang nak main lipat kan. Kalau abang macam nak main lipat, baik abang ambil yang ni. Berapa helai semua? 850. Cuk kira yang ni je. Berapa helai? Ni. Masih kan? Dikis dengan tu. Berapa helai semua? 850 jap. Dikis tadi. Tak. Yang ni tak payah. Yang ni, ya. Yang ni asingkan dulu. Sekejap, eh. Ni letak kat dia. Ni figure. Sekejap. Saya kiri, sekejap. Detin yang lain dulu. Peace. Oh, peace. Kau nak ni pis. Tak tal tak pis. Oh yolah. Jam panas bos mata tengok. Ni pis ada iti pis. Iti. Main Japan. Mana main dia? Tu. Japan. Barang grill bos. Barang grill. Aku nak buka akaun grill lah. Okay. Ni Groom Heart Loudness. Bro Triple H tagging Ambren. Triple H tagging Ambren. Nasco overprint berapa hantaran? Yang ni ambil lah Pais. 650 atau best offer. Kan hari tu kena joy ni. M&M ni. Kan hari tu kena joy. 1K bungkus semula joki. Yang ni bang, yang Adit betul lah tu. Okey je bang, yang Dickies naik Adidas. Lepas tu dengan yang tadi abang lock tu kan sportwear tu betul tak? Kalau satu pot 1550, abang dapat ni dengan ni. Kalau satu K Nike Adidas Dickies dengan sportwear New Balance apa semua. Berapa lain? Sekejap bang eh. Belum kira lagi berapa lain. Berapa tadi? 6.5 Pais. Offer Pais. Offer je. Kau janganlah ikut harga aku cakap. Alang kau lagi selalu beli. Janganlah ikut harga aku cakap. Aku saja nak takutkan orang. Jangan kalau contohlah saya kira dua set combo tadi. Oh, yang ni. Apa salah lu lain? Takkan rosak. Dua set combo tadi. Yang ni bang combo sportwear dengan combo apa? 25. Sekejap saya contoh kirakan abang punya harga. Contoh ni yang ni, yang ni 70 abang jual. Jangan apa mahal bang. Okay, sebab saya jual dengan abang harga okay, abang jual dengan orang harga okay. 25 tambah 7. Tanya-tanya je dulu. 650. Ni yang ni tak payah mahal bang. Abang letak 80 berebut. Tapi yang ni abang utamakan budak IG. Mini switch tak payah letak mahal. 50. Okay, naik big logo ni abang letak 50. Okay, Jordan abang letak 40 je. Jangan letak mahal-mahal bang. Okay, sekejap
Nak suka overprint paling murah berapa? Ada tu Lipatis 600. Y2K. Abang letak 60. Jordan abang letak mahal sikit bang. Jordan abang letak 90 bang. Dengan yang Skoda tadi. Mana? Oh kalau yang ni abang lock 1.5 lah. 1.5 boleh. 1.5 okey. Semua 1.5. Olgo. Olgo. Nanti saya belanja abang satu barang kepala. Tapi saya yang pilih. Okey, yang ni kejap saya nak kirakan untuk untung abang bang. Untung abang dulu. Saya kira harga bukan harga market bang, harga yang paling senang orang lock. Ni naik pelangi, lepas tu ni abang letaklah 30, tak payah mahal. Okey, naik ni letaklah 30. Ni naik mini switch 40. Yang ni 30. Yang ni Adidas bunga ni abang letak mahal bang, 80 bang, big logo bang. Ha, jangan jual 50. Okay, yang ni pun tak gantung. Ah, yang ni abang jual 50. Bang, yang gambar pemandu kat depan tu target berapa? 600 je bang. 600. Ah, yang ni bang, yang ni mahal bang. 120. Combo 50 tadi dengan naik Adidas. Oh, kalau abang nak, oh, abang nak ni eh. Jap. Bang, kalau kejap bang, saya nak habiskan kira dulu. Jap. Jap eh. Sat. Ah, di kes abang letak yang ni 50. Yang ni murah sikit sebab pick kecil. Pick 18. Ah, yang ni mahal sikit. Abang letak 60 sebab condition desktop. Ah, yang ni abang letak 50 je. Regulan. Okay, regulan letak 40 sebab pick 18. Yang ni pun letak 40. Tapi boleh offer bang. Ah, tu abang yang tanya naskah tadi tu. Yang ni abang letaklah 50. Okay. Untuk combo ni saja, untuk yang ni saja. Kalau abang betul-betul buat laju 1390. Untuk ni saja. Okay, untuk ni saja. Berapa lai? 25. Ah, 25 ngam-ngam. Okay, untuk ni saja. Saya kira harga lantai bang, bukan saya kira ikut yang memang betul-betul abang press orang. Ah, tak. Ah, satu yang ni tadi berapa? Kita bagi ni. 850. Bang, abang Alif. Eh, abang Alif pula salah orang. Abang Azlan Syah. Abang lock dekat saya 1.2 bang. Abang lock kat saya 1.2. Saya buat bit tapak kosong, tak buat gelok. Ah, lagi sedap bang, lagi sedap. Yang ni kejap. Yang ni bang, yang ni. Yang ni sedap. Jap. Eh, buka lagu. Sekejap bang, lagi sedap. Sekejap eh. Sekejap. Okay bang, 1.2. Saya bagi free barang kepala satu. Naik yang ni semua dengan yang ni total yang 25 lei campur berapa lei? Yang ni tadi 60 kan? 60 campur yang ni 75. 75 bang, 75 lei. Nanti saya bagi abang free gift barang kepala satu. Ah, barang kepala yang harga satu lebih lah. Take 1K on joki. Peluru tak keras PKP ni. Jap eh, 1K. Jap. Ada betul juga tu. Sebab kalau saya kira dengan abang selai 10 pun, tu tak macam harga combo kan. Kejap abang. Abang Azlan Syah. Bang, Abang Azlan, abang duduk mana bang? Abang duduk mana? Kalau RJB boleh COD je bang, abang datang kedai. Oh, boleh bang. Oh, so yang tadi ni, yang sportwear ni, abang tak ambil eh?
1K yang ni dengan ni saja. Okey? Sebab tadi saya ingatkan abang ambil yang tu sekali. Okey. Penang ah. DFOD abang, DFOD eh. 1K yang ni, yang ni dengan yang ni, sebab yang ni kan tadi dekat atas. Ah 1K. Ni dengan yang ni. Kalau abang nak tambah 50, abang ambil itu sekali. Penang. Okey. Abang Azlan Shah, kalau abang okey, abang lock 1K nombor telefon bang. Okey. Oh, Penang-Penang tak berat sangat bang. Dia kalau Sabah Sarawak, oi, berasa bang, serius. Saya tak tipu. Kalau abang macam duduk Sabah Sarawak, contoh abang lock combo dengan orang kan, boleh sampai 250 bang, serius, saya tak tipu. Ha. Saya tak tipu. Itu kalau berapa helai, kalau 50 helai. Ya, yeah, okey, baik. Okey bang, abang Azlan Shah, abang lock 1K, abang tinggalkan nombor telefon. Bang, abang nak saya preview tak bang? Baju night, saya preview lah eh. Alang-alang bang, alang-alang. Okey, tech chop, condition lawa. Lock 1K, bos preview semua bos, boleh? Ha ni, saya preview ni dulu eh. Jip, tolong select-select lah Jip. Saya preview je abang Azlan. Okey? Ni. Oh, dah okey dah. Dah okey lah ni, sekali lagi. Sekalilah masuk joki New Balance tu. Tambah 50 boleh abang, tambah 50. Tengah lima, tambah 50. Serius bang, jackpot. Ini bukan jackpot. Okey, ini macpot bang. Abang Azlan Shah, saya punya line okey tak? Cuba komen siapa-siapa yang ada dalam ni. Saya punya line okey tak? Okey, sekarang ni masalah Maxis bang. Okey. Dan sekarang ni dua masalah bang. Joy dengan Maxis bang. Itu masalah terbesar saya dalam dunia ni. Joy Maxis bang. Abang Azlan Shah, komen je bang, saya punya line okey tak? Saya takut preview kabur-kabur bang. Saya takut preview ha? Saya takut preview kabur-kabur. Sangkut-sangkut sikit tapi okey lah. Macam terpaksa betul eh. Boleh bang eh, saya preview bang eh. Minta maaf bang, saya tak tahulah bang. Nanti lah saya tukar call lain lah. Stres abang ini. Okay. Detect SSM. Condition yang ni desktop bang. Serius. Abang basuh. Desktop. Okay, next. Night vintage white tag. Sangkut kit. Ui, serius lah Jo. Okay, white tag 90s bang eh. Yang ni sulam. Okay, belakang kosong. Yang penting tekak dulu bang. Tekak dulu. Okay, yang penting tekak dulu. Night ni duduk dia kat tekak bang. Nilai yang dia kat tekak dengan design. Okay, mini swoosh. Okay, tekak. Cun. Balik abang basuh bang eh. Night spot. Tag chop. Yang ni lawa bang. Okay, yang ni lawa. Okay, tekak cun. Tech chop. Belakang kosong. Okay. Yang ni balik abang basuh bang. Okay, naik. Oval lah, oval. Naik oval orang panggil. Okay, Jordan bang. Jordan print depan. Yang ni print belakang bang. Nombor dia. Nombor Jordan eh. Only 23 bang. Okay, spell out Y2K bang eh. Tag gantung. Tekak lawa bang. Alhamdulillah kali ni dapat naik-naiknya. Cun-cun semua bang. Serius. Ha, jarang dapat naik pelik-pelik ha, kali ni. Rezeki abang jugalah bang. Rezeki abang juga. Okay bang, yang ni Jordan bang eh. Jordan sulam. Eh, sulam pula. The press, press. Okay, the press. Ini belakang, spell out belakang ha. Ini kalau datang tulis JDI ke apa, oi sedap. Tapi dah rezekinya dapat Jordan. Okay, yang ni kain ni 50-50 bang eh. Okay, Y2K bang. Y2K naik. Okay. Collar cun lagi. Collar cun. Cuma balik abang kena basuh. Lepas tu abang setting sikit bang. Abang setting sikit. Pakai sejuk. Okay, naik. Yang ni lawa. Naik pelangi bang. Okay, naik pelangi. Naik pelangi. Kat sini ada naik. Sini naik air. Tag gantung. Yang ni made in Indonesia bang. Okay. Y2K Asia. Okay, yang ni naik basket. Okay, House of Hoop. Tech chop saja bang. Eh, tapi saya rasa semua saya dah ukur pit dah bang. Ha, semua saya dah ukur pit. Abang tinggal jalan kerja. Okay, ni tech chop. Ha, ni sulam. Okay. Semua saya dah ukur. Rasanya ha. Pit 1927 pun sulam. Tak ada yang call V bang eh. Ha, sebab saya tahu kalau call V susah jalan bang. Pit 20, labu 30. Okay, naik. Ha, biasa.
Athlete department. Ah, yang ni lawa. Okay, Adidas bunga bang. Okay, bukan tag putih bang, tag biru. Item original. Okay, yang ni. Yang ni bukan faded bang eh. Bukan faded. Memang print dia macam tu. Okay, yang ni pun. Oh, ni tag putih. Okay, yang ni tag putih. Okay, Adidas box. Adidas box tangga. Yang ni. Yang ni abang jual lah mahal sikit bang. Bang, yang ni abang tak buat beat pun tak apa bang. Abang simpan, abang simpan. Abang simpan, abang pakai. Serius. P21, Labo 29. Sebab nanti kalau baju ni, orang nak dapat jackpot je ni. Abang simpan dulu baju ni. Okay. Pit semua dah ada. Okay, belakang dia bang. Okay. Adidas. Tag biru. Tag biru. Adidas bunga ni. Adidas bunga kemo-kemo. Okay. Bukan kemo. Dalam dia ni, ada foto T bang. Foto T dalam setiap bunga dia ada foto T. Okay, yang ni desain. Okay, stripe lawa. Yang ni print. Okay, belakang kosong. Condition tekak semua lawa. Okay, dikis bang. Masuk kat dikis. Speed 20, Labo 26. Dikis tag biru. Okay, collar lawa. Yang penting collar lawa. Okay, print ada minor crack bang. Okay, complete. Belakang ada. Okay, dikis ni yang penting complete. Atas bawah bang. Ha, tu dikis. Kalau nak ada harga komplit atas bawah ada harga. Kalau macam hilang antara satu tu susah jual. Okay, tag ada, tekak lawa, print tak ada crack. Okay, komplit. Yang ni dead stock bang, condition serious. Macam beli kat butik bang, macam beli kat butik. Okay, tag ada, print tak ada crack. Warna merekam bang. Ni. Serious. Ni, tag gantung, dikis. Okay, patches ada. Kalau dikis semua komplit bang. Komplit. Yang ni balik abang basuh sikit lah. Okay, ada dua line. Belakang ada. Okay, patches komplit. Tag ada. Collar lawa. Print tak ada crack. Ada dua line. Patches komplit. Okay. Yang ni tag. Tag dikis. Print tak ada crack. Belakang ada patches komplit. Okay, masuknya squadah-squadah bang. Okay, yang ni tadi streetwear, S-flag. Okay, streetwear, S-flag. Lepas tu, Jeep. Okay, Jeep. Collar cun. The collar dulu bang, penting. Okay, ni collar masa cun. Converse. Yang ni Converse kat sini, ada tulis Converse bang, panjang lawa. Serius, ni lawa habis. Fluke tak gantung. Fluke tak gantung. Collar lawa. Outdoor tak gantung. Condition semua lawa. Yang ni movie bang, okay. Movie Soldier of Fortune movie. Yang ni Sukajan print belakang. Okay, Sukajan print belakang. Kalau yang mana print besar-besar saya preview buka bang eh. Okay, ni print belakang. Ni print depan. Okay, collar lawa. Tak gantung. Converse yang ni bukan kotor bang eh. Dia datang dengan design macam tu. Sekejap abang tengok. Okay. Yang ni print depan. Nama tengok print belakang. Dia buat macam ni bang. Dia memang design macam tu. Sebab sampai ke dalam ni. Okay. Next Reebok. Reebok ni dia macam ni bang. Macam apa eh. Macam chrome hard sikit. Okay, lengan dia kiri kanan ada design. Okay, tag gantung Reebok. Ini make USA. Okay, Sukajan tag gantung. One piece. Okay, Ace. One piece tag gantung putih. Okay, lepas tu chopper yang ni pun tag gantung putih. Ni Made in Japan. Lepas tu NBA tag gantung NBA. HBA tag gantung HBA. Collar semua cun-cun. Okay, Feltic Flora tag gantung Feltic. Yang ni collab bang eh. Barang collab. Feltic collab. Okay, Gucci tag dia lah. Dia tengah tag dia. Tapi fake lah. Okay, fake. Okay, Feltic yang ni print depan belakang. Jungle Hunter belakang tu dia Feltic. Okay, print timbul bang. Print timbul. Semua cun-cun. Okay, collar lawa. Yang ni one piece lagi. Okay, one piece lagi. Lepas tu hammer tak gantung, make USA. Okay, yang ni print belakang, tulis hammer, depan gambar kereta. Gambar kereta hammer dia. Okay. Mickey tak gantung di sini. Yang ni Red Bull, print belakang. Okay. Pit 20. Okay, depan dia tulis. Tulis-tulis biasa. Okay, print belakang Red Bull. Yang ni Edwin. Yang ni baju ni anjing ni. Anjing Tom and Jerry ni. Bulldog Tom and Jerry. Okay, Star Wars. Levi's. Saya yang kola barang-barang saya tak ambil bang eh. Sebab saya nak buat jual ni. Kalau tak kan saya jalan selesai.
Okay, yang ni spider, tag gantung. Yang ni Levi's, print belakang. Okay, dia tengah angkat apa saya tak tahu. Okay, Levi's print belakang. Sukajan, tag gantung. Sukajan laut. Lepas tu Hard Rock, tag gantung. Lepas tu baju band, Invader Invader, tag gantung dia. Invader Invader, baju band. Lepas tu yang ni Nixon, Nixon ni lawa bang, serius. Made in USA bang eh. Yang ni made in USA, barang ori. Barang ori, Nixon. Tu made in USA, nanti abang dapat barang, abang tengok lah. Okay, yang ni lawa bang, serius. Okay, DC. Okay, DC. Yang ni apa eh? Yang ni Adidas. Okay, Adidas. Long sleeve. Lepas tu yang ni print depan belakang bang, print mirror. Okay, print mirror. Lepas tu yang ni air, baju air. Yang ni Converse, tak gantung main USA. Yang ni MLB, tak gantung. Lepas tu yang ni Super Day, gambar orang. Lepas tu ni Vans. Okay, Vans, sulam, Mickey sulam. Lepas tu Famous. Okay, Famous. Ni lawa bang, jap saya buka. Okay, ni Famous. Supreme tak gantung. Yang ni print jahat. Okay, dia macam ni bang, macam liquid dulu bang. Ini print belakang. Okay, NBA timbul bang eh. NBA Jeep, Feltic, Tommy Hilfiger, Mickey, Mickey tag biru, Elmo. Okay, Edwin, Wonderwall, M&M ni ha. Takkan abang nak jual RM10? Saya letak RM20 sebab saya barang keluar bil bang. Jadi abang kalau main bid, serius, harganya akan pergi RM50-60. Okay, Levi's, Gremlin tak gantung. Okay, copyright Warner Bros bang eh, copyright Warner Bros. Okay, yang ni Fluke, print belakang. Okay, print neon. Ribut eh. Okay, yang betul Levi's. Lepas tu awet dalam store, dalam kedai RM2. Vespa. Yang ni Bud Simpson bang. Okay, Bud Simpson print besar gila ni. Okay, print besar gila Bud Simpson. Jual combo ke ni? Tadi kalau tak jual selesai Abang Zainal. Lepas tu alhamdulillah bang, ada pemberani, dia nak ambil semua. Okay, yang ni print mirror bang. Okay, ni depan. Okay, ni depan. Okay, ni depan, ini belakang. Okay. Mana ada? Tak. Confirm. Nah bang ni, free gift. Okay, WWE. Okay, ni print depan belakang. Okay, itulah hadiah untuk pemberani. Nah, WWE. Okay, kalau abang on, abang type 999 bang. Mantap, mantap. Aduh. Ni nanti abang jangan buat beat bang. Abang simpan je tu. Okay, free gift bang, free gift. Semua berapa lah joki? Sudah lah. Tadi 60 campur 25 eh. 60, 25. Lepas tu campur 1. 86. Apa 86 eh? 86 lah bang. Abang Azlan Shah 86 lah. Tapi masuk baju ni lah. Yang ni baju ni abang pakai lu. Abang pakai lu. Dia abang pakai lu. Okay. 99 baik. Sekejap bang, saya nak screenshot. Sekejap, ayah mana yang abang lock tadi eh? Bungkus, okey baik. Sekejap bang, saya nak cari abang punya lock tadi. Ayah hilang. Oh, lock 1K. Preview boss semua, okey baik. Okey, saya nak screenshot jap. Screenshot kat mana eh? Baju-baju naik kan. Lawa sikit, nanti saya nak post kat story. Mana baju naik kat belakang? Ni eh. Sekejap bang. Salam. Marvel Tech Mac Engine dulu. Tak adalah bang, Dasul. Dasul. Kalau tak ada je. Saya screenshot kat WWE lah. Boleh tak? Jangan nanti orang ingat saya jual WWE 1K pula. Nanti esok viral. Joki gila jual 1K. Masuk sekali NB. Tambahlah 50 bang. Kan? Apa belajalah saya.
Saya belanja abang baju, baju WWE, abang belanja lah saya RM50. Abang ambil baju New Balance tu. Bandel kongsi. Okay. Sekejap, saya nak screenshot sekejap bang. Tapi nanti mesti orang ingat saya jual WWE ni 1K. Sebab saya nak bagi lawa je. Sekejap, preview sekejap MB boleh? Lawa-lawa bang MB tu. Cuma itulah, player tak banyak. Okay. Sekejap ni 1K. Alright. New Balance jeep ni. Lawa bang. Okay, yang ni poni. Poni tak gantung. Okay, poni tak gantung. Ni kasut-kasut lah. Poni tak gantung. Ni Adidas bagilah sekali. Adidas, collar lawa. Ni bukan sulam, ni printing bowl. Ni Adidas print belakang tadi. Okay, New Balance yang ni tak gantung. Pit 20. Okay, tak gantung pit 20. Yang ni tak gantung lagi, pit 21. Yang ni print lawa bang. Cun. Lepas tu yang ni tak gantung lagi, pit 21. Collar semua cun-cun. Kalau New Balance ni dia jarang dapat collar barai bang. Sebab dia antara sportwear yang collar dia susah hancur. Yang ni camo laut. Lepas tu New Balance yang ni tak gantung. Oi, mana ni? Mana? Mana? Mana buat apa? Ni apa? Raya masak. Oi, dah esok raya? Eh bukan tak, lusa tak lah. Saya ingat esok raya bang. Okay, P21 Hawaii. Eh, terlajak dah ni lah. Terlajak lah bang. Sampai sini je, masuk sekali New Balance. Total 1050 bang. Abang okey tak? 1050. RM50 je bang. Saya dah bagi WWE, harga satu lebih bang. Aduh, jap pinggang sakit bang. Astaghfirullahalazim. Aduh, ke abang nak ambil baju kat sini? apa pilih bang? Okay. Kalau nak free gift coklat, nanti saya bagi coklat bang. Satu. Saya okay. Lock 1050, masuk sekali Hawaii free gift, boleh lah. Ay, kena ngepau habis aku. Kena ngepau habis joki. Boleh, boleh, boleh. Apalah sangat Hawaii bang. Okay, baju duniawi bang. Sini letak sini. Okay, settle bang. Screenshot lagi sekali bang. Aduh lah. Nak bang, screenshot bang. Screenshot bang. Sekejap, saya nak letak nombor telefon saya bang. Kalau selain nombor dari saya, tolong bang, jangan, janganlah suka-suka reply bang. Tak buat abang reply, patut abang cakap dengan orang tu. Yes, nak apa? Okay. Ni bang eh. Bising dengan. Berapa? Ada. Tukar. Berapa? Dan screenshot. Okey, baik. Sekejap bang, ada orang nak tukar duit sini dekat kedai jap eh. RM3 eh? Oh, RM1 je. Tak dengar bos. Ada dengar, ada speaker. Berapa helai? 80 85 86 87 87 helai. Tapi barang badan lah, barang badan kepala sikit. 50% lah kepala. Eh bukan 50%. 30% tak. Yang baju RM10 tu umpama barang badan. Okay. Nanti saya asingkan balik tu. Dalam ni semua ada barang-barang lagi tapi jam saya bang. Okay, jam. Okay bang, terima kasih bang. Terima kasih. Sesinya dah habis. Okay. Kejap. Duk Penang. Apa duk Penang? Kalau Penang berapa ringgit eh? Kalau kalau Penang. Kejap bang, saya check jap. Apa? Bang, postcode abang Penang berapa bang? Semua. Bang, postcode abang berapa? Saya check jap. Anggaran. Saya check jap.
Saya check sekejap. Postcode, postcode tempat abang. Bengong lok 10-20 pun join. Ini poli. Tapi saya nanti postage ke Parit Bunta. Ha? Postcode-nya abang ingat tak? Postcode Parit Bunta tu berapa? Saya checkkan kejap. Anggaran. Anggaran harga JNT. Ha. Oh, Nixon dengan panjang ni memang lawa. Main USA lawa. Abang bagi jap, okey. Saya cekkan anggaran. Kalau dia sama dia termurah sikit atau dia termahal sikit. Ha. Bajet NT macam tu. Ya, free give WWE. Balik basuh bang. Kita punya postcode 819 oh abang punya kosong tu lebih. Anggaran dalam berapa eh? Berapa kilo? 10 ada? Macam lebih 20. 50. Ada JNT VIP ke? Ada. Ada. Sebab tu murah sikit. Kalau abang nak bayar post kat saya, lagi murah. Kalau abang bayar sendiri, mahal. Baik abang bayar kat saya. Macam mana bang? Kalau macam tu sekali postage. Okey baik. Muka artis ada tak? Muka artis. Artis biasa bang eh. Ke artis? Saya ada artis lucah bang. Jap. Muka artis. Bang, kalau nak sekali postage abang tambah saya 45. Serius. Muka artis eh. Muka artis. Tak ada lagi. Tak ada abang saya ada negro ni je. Badass, badass. Salam, P24 ada ke? Ada tu bang. Naskah. Okay. Bye-bye. Joki nampak SM lebih lah. Mana ada. Saya memang selalu SM bang. Saya memang setiap hari. Okay, jadi abang tak perlu puji saya lebih. Saya memang always bang. Okay, always SM. Bang, abang tambah saya 40 lah bang. 40. Boleh? Abang tambah RM40. Abang tambah RM40 je. Kalau abang bayar sendiri, mungkin 60 ataupun 50 lebih. Macam mana? Kalau nak, payment siap pun. Bang, abang nak pin painter tak? Abang yang... Abang warna asyrap, pin painter. Saya ada tag gantung, print belakang. Abang, baik abang tambah saya RM40, serius. Berjimat bang, berjimat. Kalau abang bayar sendiri, nanti RM60.
Betul lah, abang tak percaya tengok nanti abang bayar RM60. Okey boleh. Okay, tak apa. Nasib baik VIP. Kalau tak, biru juga. Okey dah, sesi menjualnya untuk malam ni. Ke ada nak main barang bang? Ke ada... Sekejap. Saya try offeran harga. Offeran harga. Saya nak lepas M&M ni. Tapi... berapa eh? Bang, baju ni... ni bukan nak cerita market IG, tak. Tapi harga biasa orang jual. Yang ni... RM1,000. Lepas tu, saya jual RM650. Kena joy. Yang ni saya nak jual bawah RM6,500. Cuba off tu. Untuk yang ni. Yang ni tak kena jual. Yang ni memang saya, memang baju saya. Tapi kalau nak, boleh juga. RM63 lah. Tadi semua RM89 campur. Abang Azlan. RM93 lah. RM93 helai. RM93 helai. Campur free gift RM94. Ah, campur free gift RM94. Eh, cukupkan RM95 lah. Bagi baju atas tu ada baju apa? Baju brand. Ada tak? Tengok tu baju apa? Tu atas tu? Ah, boleh? Bagi baju yang okey-okey sikit. Yang RM20, RM30. Baju apa? Baju Vans, Vans vintage tu. Ha, boleh? Ha, saya cukupkan bang. Dah kena sapu baju bawah ke? Untuk malam ni punya dah. Esok ada. Ha, okay. Esok ada. Abang jangan risau. Hari-hari ada. Ha. Yang ni tengok tu bertingkat-tingkat tu. Ha, kat depan lagi. Eh, tapi yang depan bukan bang. Depan bukan. Itu sampah. Esok ada bang. Esok ada. Hari-hari ada. Cuma untuk malam ni dah habis. Okay, rezekinya dah dikongsikan dekat Abang Azlan. Okay, RM95 lah bang. Kalau tak saya nak main RM95 lah semalam ni. Okay. Eh, RM95 lah bang. Umpama. Cuba abang bagi. 1050. Bagi RM95. Tak apa, biar saya kira kan. Ini pun jackpot dah ni. Ni kena goreng ni, joki kena goreng. 1050. Bagi berapa lah? RM95. RM94 lah. RM5 masuk. Haa, oh, RM94 lah. Oh, RM11. Bagi genap 100 lah. Elak jadu lagi. Kasih orang. Boleh. Ambil bagi ni. RM5 lah. RM5 lah. Ambil Vans vintage tu satu. Ain orang tu tag apa? Tag MLB eh? Tak tahu tu bagi Superman tu. Superman. Haa, oh, tu bagi awet tu. Ha, tu awet lagi satu. Baju perempuan. Bukan baju perempuan bang. Baju perempuan, perempuan yang lawa. Apa dah cukup satu. Ha, tu studio boleh? Studio. Studio. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kalkulator rosak. Dah. RM1,000. RM100. Goreng ha. Goreng. Aduh, pening kepala. Okay. Untuk offeran naskah tak ada eh? Tak ada. Saya simpan. Eh, saya jual RM3,000 dah sekarang ni. Terima kasih, bang. RM1,000. Ha? Ah, cupacup. Bang, saya bagi baju cupacup. Cupacup tu baju gula-gula ni. Ni, abang tahu kan baju ni. Ni, gula-gula ni. Abang letak tapak 10 jalan. Habis stok ni memang repeat lagi. Boleh. Abang repeat je. Saya barang insyaAllah ada selalu, bang. NY. Eh, dah berapa lah? Dah tinggal satu dah. Satu lah. Pacik ni. Oh, labuh tak ngam ah, labuh tak ngam. Bagi NY, NY. Ha, NY kemo. Eh, City. City kemo boleh? Ha, boleh. Awal. Abang habis barang. Tapi semoga dimulakan sekejap lagi, amin bang. Bang, nanti abang lagi sikit barang, abang roger saya terus. Jangan abang tunggu habis bang, sebab takut orang dah sapu dulu barang-barangnya. Ha. Abang tinggal lagi 30 like ke 20 like, abang roger saya lah. Kalau abang tunggu habis, lepas tu abang roger saya kalau saya dah sold, macam mana?
Okey, tak adalah eh. Alhamdulillah bang, malam ni kita rehat awal. Alhamdulillah. Saya pun sebenarnya dah penat bang, serius. Ha, saya hari ni dari tadi sebelum saya live saya doa bang. Eh, tolonglah. Habislah barang cepat. Nak rehat bang, nak rehat. Kan makbul doa alhamdulillah. Letih bang, letih. Gila. Seminggu ni berapa? 2, 4, 6, 8. 8 guni bang, 8 guni. 4 hari. 4 hari 8 guni bang. Tapi pinggang dia tak betul lah. Kadang pinggang balik dulu. Okay, terima kasih bang. Okay, abang Muhammad Azlan Shah. Jagi saya WhatsApp abang bang. Jagi saya terus WhatsApp. Tak pun abang WhatsApp saya bang. Abang Azlan Shah WhatsApp saya lah. Abang yang WhatsApp saya. Abang yang WhatsApp saya. Kenapa tu? Okay, okay, okay. Okay. Yang tu apa? Bawa dia apa? Ayat bawa dia apa? Okay. Bang, abang terus WhatsApp saya lah. Abang terus WhatsApp saya. Abang terus WhatsApp saya. Okay bang, saya nak end live dulu. Barang untuk malam ni dah habis. Kita jumpa esok bang. Okay. Assalamualaikum.